Hai, assalamualaikum guys dan selamat pagi. Okay guys, sebelum kita membuat pertunjukan yang pertama, kita pergi kedai makan dulu sarapan. Kami baru lepas keluar daripada hotel. Kita nak cari makan jap. Lepas tu baru kita terus pergi ke tapak event. Kita makan apa tak tahu kat sini. Betul lah, susah ni kawasan Thailand. Tosir, telur. Oh, bagi dua tosai telur ni lah. Yang roti telur tadi tak payah lah. Cancel. Cancel. Banyak ambil hati bang. Nak ni tosai telur, tosai telur. Dah, dah tambang. Tambang. Sen Thailand tu. Ini kita sedang sarapan, nak ban makan tosai telur guys. Habis lah jiwa nasi telur. Tiga wali kambing guys. Favorite, favorite. Alhamdulillah kita dah selesai sarapan pagi. So sekarang ni kita nak bergerak pergi ke tapak event. Harap-harap tak jauh daripada sini. Jom. Bos, RM5 bos. RM5. So kita isi minyak sekejap untuk RX set RM5. RM5. Alhamdulillah kita dah sampai tapak event. Sekarang kita dah turunkan motor. Lepas tu kita nak tengok tapak. Bukan tapak, tempat yang kita nak buat pertunjukkan nanti. Rasanya mungkin kat sini cahaya kot. Sini paling best ni. Kalau sana agak sempit sikit, sini cun lah. Okay guys, ini kita pasang cover. Semalam kita spray cover ni. Tapi cat yang semalam tak sempat kering. So hari ni barulah berkesempatan nak pasang. Ini semua kerja last minute je guys. Tapi kali ni macam rushing sikit lah. Melepak je banyak. Enjoy. Nah, macam. Okay, sekarang ni kita dah nak membuat pertunjukan. Ini yang pertama. So, petang nanti yang kedua pukul 2 eh. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Jalan-jalan.
bagi jalan. Kita mohon, buka bagi jalan luar. Yeah.
Kamu tak nak pakai helmet? Kau tu lah. Kau pakai cap. Bang, nak tanya satu benda bang. Apa tu? Ah, down ke tak down? Mana yang nak ambil gambar, boleh ambil gambar di pentas utama. Boleh bersama yang